ada untuk menyampaikan itu informasi dan cara pemakanan, cara gaya hidup dan corak pemakanan yang betul kepada semua member-member uh, supaya kita dapat kesihatan, ya. So presentasi hari ini hanya satu education, satu informasi bagi semua orang, dan dia boleh sebagai satu reference bagi semua member-member untuk membuat keputusan membeli Incawae punya produk, ya. So Malaysia merupakan negara yang mempunyai kes obesiti yang tinggi. Ini memang sudah satu kenyataan, ya, satu kenyataan yang tidak boleh dinafikan. Kerana obesiti ini memang kebanyakan kes sudah melonjak tinggi sampai 30 sampai 40% orang-orang Malaysia kan, dia obesitinya, dia punya BMI-nya lebih daripada uh, 25. Ya, BMI adalah you punya berat badan, berat badan bahagi dengan you punya ketinggian meter square, ya, ketinggian dalam meter, berat badan dalam kg. Kg divide by meter square, yang BMI itu memang melonjak tinggi lebih daripada 25, ya. So kalau BMI 25 ke atas merupakan overweight, ya. Kalau BMI lebih daripada 30 adalah uh, obese. Kita consider obese. So sekarang cubalah semua orang cubit-cubit kita punya pinggan, ya. Kalau kita punya sungkutan, kita punya cubitan, you still boleh cubit itu lemak-lemak keluar daripada you punya pinggang ini. Memang liputan cubitan ini memang dia kalau banyak sampai tak boleh cubit, itulah yang kita kita risau. Ini risau kerana kita tak nak kita punya lemak-lemak tumpul kumpul di abdomen kita, Ini di abdomen ini, di perut sampai daripada bawah dada sampai kita punya pelvic lah. Kita sentiasa berkumpul di tempat yang dari dada sampai pelvic ni. Sini liputan kita punya pinggan semakin hari semakin besar. Itulah yang kita risau. Ya, bagaimana kita boleh kurangkan, ya, liputan ini adalah penting, ya, adalah penting, dan kita kena mempunyai strategi untuk kurangkan lemak, ya, untuk kita punya badan untuk tukar, ya, ajar kita punya badan tukar itu penukaran tenaga itu, kurangkan penukaran tenaga itu sebagai lemak di dalam badan, ya. So Malaysia juga adalah mempunyai kadar diabetes yang tertinggi. Ini tidak itu juga satu kenyataan kedua yang tidak boleh dinafikan. Semua orang sudah tahu, ya, Asia Tenggara kita number one. Malaysia number one obesity, number one kita diabetes case pun tinggi. Ya, so ini tidak dapat dinafikan, dan ini adalah satu, ya, obesity juga satu satu risiko kita mendapat diabetes, penyakit diabetes juga. So sebelum kita dapat penyakit, ya, kalau kita tak jaga, penyakit ini akan mengancam kita lah, mengancam kita. So kita kena jaga-jaga sendiri, ya, seperti kerana diabetes dia punya komplikasi memang banyak, ya. Mata penglihatan, cara penglihatan pun jadi kabur. Nanti kita punya penyembuhan luka pun berlambat, metabolism berlambat, hormon menjadi tidak seimbang. Itu kalau sekarang you sudah dapat, ya, you sudah dapat sikit-sikit kesakitan sini dan sana, marilah kita pinjang hari ini bagaimana kita boleh turunkan ini.
Ya, so kadar diabetes tinggi ini memang merunsingkan. Ya, memang merunsingkan kerana kita memang pandai makan. Memang pandai makan, ya, tak manis tak makan, tak rangup tak makan, tak lemak tak makan. So Malaysia ni dia adalah paradise of food. Ya, paradise of food. Orang Malaysia memang pandailah makan, ya, pandailah makan. Tetapi kalau kita pandai makan, tetapi kalau kita pun boleh mempunyai badan yang langsing, yang itu yang orang yang yang kagum tu. So itulah yang kita nak pergi belajar, ya, belajar bincang hari ini bagaimana kita boleh makan, ya, makan makanan tetapi mempunyai badan yang langsing, ya, badan yang tidak penyakit itu tidak mengancam kita. Badan kita berfungsi dengan baik. So, makanan yang bakal kita sentiasa makan. Ada orang cakap, saya tak berapa makan. Tapi ya, dia punya tak berapa makan tu adalah 1 minggu 2-3 kali. Itu tak berapa kali. Kalau dia bukan tiap-tiap hari makan, dia kata dia tak berapa makan. 1 minggu you ada makan 2-3 kali, ada minum carbonated air dengan dan juga uh, yang ni milkshake, ya, milkshake atau jelly punya milk juice itu, minuman manisan yang ditunjukkan ini, dan fast food ini memang kita mempunyai sudah termakan kalori yang tinggi yang kita tidak tahu, ya, memang kita tidak tahu, kita tidak sedar kita makan. Saya makan satu hari tiga hidangan saja, 3 meal saja. Tetapi tiap-tiap hidangan itu penuh dengan manisan, penuh dengan trans fat, penuh dengan proses punya meat, proses punya karbohidrat. So inilah memang kita risau kerana dalam ini kalorinya memang tinggi, dia melonjak tinggi. Ya, melonjak tinggi daripada kita punya keperluan. Yang itulah yang kita takut. Ya, kita takut. So, kalau satu hari kita punya pemakanan kalori, ya, pemakanan kalori itu lebih daripada 2,500, ya, 2,500 itu memang sudah boleh tiap-tiap hari dan selama sepanjang 3 bulan 6 bulan kita sentiasa makan setiap hari 2,500 punya kalori dan kita punya aktiviti tidak meningkat. Itulah pengumpulan makanan di dalam badan akan berlaku. Ya, so makanan yang ini kalau kita konsisten makan, memang dia lebih daripada berapa kalori? 2,500. Kerana satu meal, kalau you makan satu meal Kentucky atau burger, tambah lagi dia punya French fries, tambah lagi dia punya uh, carbonated air, kan, ya, yang soda yang semua carbonated punya air manisan, lebih daripada 600 kcal, ya, 600 kcal. Lepas tu you uh, ada pencuci mulut lagi. Pencuci mulut nanti kita makan kuih-kuih lagi. Ya, kuih-kuih lagi, satu kuih macam kari pap ke apa ke, 2 jam later ke you ada makan kari pap atau teh tarik lagi. Itulah tambah lagi. So dengan konsisten makan ni, dia terus diserap oleh badan. Dia terus diserap badan dan dia akan trigger kita punya badan menyerap. Menyerap itu tenaga. Seterusnya dan dikumpul di tempat-tempat di mana saja. Okay, so makanan macam ini kita kena kurang. Ya, kena kurangkan. Makanlah yang makanan yang biasa, tambahlah sayur-sayuran sikit. So, yang biasa kita makan sekarang, kan, biasa yang kita makan instant mie. Kadang-kadang kita sudah busy, kan, busy dengan
busy dengan work, busy dengan kita sibuk dengan kita punya projek atau kerja, kita kadang-kala kita makan dengan cepat, instant noodle yang kita makan. Kalau instant noodle, satu instant noodle itu sudah mendekati 250 kcal. Ya, kalau you tambah dia punya perisa, dia punya perisa dan dia punya preservatives and all, dia sudah melonjak 250 kcal. Lagi Coke. Coke juga dia pun satu Coke atau bukan Coke yang carbonated ice mana-mana saja. Satu tin sudah ada 1,150 kcal atau kadang-kala 200 kcal. Ya. So ini yang ini sikit saja, satu instant mi, satu Coke, dia punya chemistry ya. Dia akan kasih kita kalau dimakan terus dan dimakan sering kali, dia ada satu ya side effect atau adverse event yang boleh berlaku di dalam badan kalau you tidak you punya kerja adalah sedentary, senyap duduk saja, dia ada flatulence, berkembang, kencut, kita punya perut buncit. Ni sentiasa ada banyak gas dalam badan. Sentiasa abdomen, kita punya perut sentiasa sakit. Inilah satu yang kita jumpa biasanya di kalangan remaja yang sentiasa makan instant, ya, western food atau instant yang makanan yang cepat, yang pakainya proses, campur carbonated, dia menjadikan kita punya perut semakin buncit, semakin tidak boleh dicerna. Sistem pencernaan sentiasa dikurangkan, ya, kalau makanan ini dimakan. So, lagipun tambah lagi kalau kita tidak tidur. Kalau kita tidak tidur, ya, kita akan overuse kita punya metabolism, ya, kita punya kadar tenaga, kita punya semua fungsi kita akan meninggikan risiko dia mendapati banyak itu free radicals yang ke dalam badan. So ini juga akan jejas kita punya fungsi-fungsi badan kalau kita sentiasa tidak cukup tidur dan kadar metabolism, ya, kadar metabolism BMR kita akan turun dan kalau makan kita tidak sehat lagi, oh itulah datangnya. So kalau sentiasa tidak cukup tidur, pertama sekali otak tidak akan berfungsi dengan baik. Ini kerana dia akan memberi satu damage kepada sel membran otak kita. Ya, Rich kita recommend bagi orang yang kurang boleh tidur lah, ini satu suplemen, food supplement, ya, satu bahan mentah bagi brain kita supaya kita boleh tidur dengan lenyap, ya, tidur dengan lenyap. Kalau orang yang kurang tidur, kita recommend pagi sudah boleh campur dengan balance makan, kerana dia sentiasa kurang tidur dalam masa yang panjang. Brain kita atau sel-sel membran otak kita tidak akan berfungsi dengan baik. Itu kerana sel-sel kita sudah merosot. Dia merosot dan kita mesti bagi bahan mentah, ya, dia dalam badan ada keradangan. Nanti kita akan bincang apa yang menyebabkan keradangan dan makanan yang apa yang boleh membantu mengurangkan keradangan dan inflamasi dalam kita punya otak. Hati, ya, kalau kita sentiasa makan western food kan, yang biasa saya cakap, kalau
kita makan kita punya processed food macam burger, macam fast food, fast food dan banyak air manisan, ya, air manisan dan cukup dengan tenaga yang tinggi, dia akan diserap oleh kita punya intestine dulu. Ini kolon-kolon kita, dia akan serap lepas tu dia akan masuk ke dalam kita punya saluran darah. Maka masuk dalam saluran darah dan hati dan disampai kepada hati untuk membuat metabolism. Hati lemak metabolism, protein metabolism dan juga karbohidrat. Lemak akan buat pembahagian dan penukaran tenaga ini. Hati kita akan buat penukaran tenaga di hati. Lepas tu dia akan mengaktifkan supaya kita tengok badan kita perlu tenaga tak. Kalau tidak perlu, dia akan simpan. Dia akan trigger untuk simpan. Dan kita ada hempedu. Ya, hempedu akan diekstrakkan untuk memecahkan lemak-lemak yang besar, lemak-lemak yang besar. So orang yang tiada hempedu itulah yang susah tu. Ya, kalau you nak mencernakan lemak-lemak itu, itulah tak boleh. Ya, tak ada. You tak ada hempedu untuk mencernakan lemak. So lemak ini dia tak senang diserap. Ada orang yang tak senang proses dia punya sistem perhadaman itu, dia punya hempedu tidak ada atau dia punya dia tak ada gallbladder. Itulah yang susah tu. Lama-lama dia senang lapar, ya, dia nak makan setiap 2 jam kerana dia punya lemak tak boleh diserap, tak boleh dicernahkan dengan sempurna. Lepas tu dia akan keluar atau dia punya badan akan susah untuk mendigest atau mencernahkannya atau menyerapnya. So dengan jangka masa yang panjang, penyerapan lemak itu bagi orang yang tiada gallbladder adalah sedikit ada satu masalah. Ya, dia mengawal aras glucose, dia menyimpan vitamin, dia mengawal alato metabolism karbohidrat dan menghasilkan hempedu. Dia merupakan organ yang menghasilkan hempedu dan hempedu itu akan disimpan di dalam gallbladder kita. So, tetapi kalau kita makan, ya, setiap 2 jam kita makan hempedu itu dia tidak boleh tidur, tidak boleh rehat, dia sentiasa nak kerja, dia nak keluar untuk dia nak menghadamkan lemak-lemak yang dimakan. Glukos. Orang yang sentiasa makan dengan banyak, nak makan banyak-banyak, hempedu itu dia keluar sekali, dia nak keluar banyak-banyak, lepas tu dia tak faham dia punya pattern, dia punya corak makan tak konsisten. Kalau you punya corak makan tak konsisten, kadang-kala you makan dengan banyak, kadang-kala you makan dengan sikit, atau langsung tak makan, inilah yang menyebabkan hempedu itu dia tak tahu tuan ini bagaimana dia nak keluarkan hempedu itu untuk menghadamkan lemak itu. So orang yang makanan itu yang mempunyai proses-proses, dia akan trigger itu hempedu keluar, lepas tu dia tak konsisten dan lama kelamaan hempedu itu dia terlalu pekat kerana you punya pattern tak konsisten kan, you makan punya pattern tak konsisten, dia tidak, dia keluar dia tak mengikut dia punya corak sudah. Dia nanti dia ada ingatan tuan semalam ada banyak makan. So dia keluar pada makan itu. Tetapi hari ini you tak makan pula. You tak makan pula, dia keluar terpaksa dia nak recycle balik. So kalau di recycle balik dengan masa yang panjang itu, hempedu itu akan di recycle balik dan disimpan, dan juga dia akan menjadi satu, kalau kepekatan itu terlalu pekat, dia akan menjadi biji-bijian stone. Dia akan menjadi gallstone. Gallstone kita panggil
gallstone lah. In Malay, okay, one slip of my mind. I also slip of my, but gallstone adalah satu punca di mana kita punya pengeluaran kolesterol dan hempedu itu terlalu pekat, lepas tu kita tak guna. Dia terpaksa masuk balik kepada hempedu, dan hempedu itu tidak keluar dengan konsisten, dan dia menjadi biji-bijian, menjadi kepekatan tu menjadi biji-bijian, dan menjadi stone, menjadi batu, ya, menjadi hembatu-batu macam tu. So inilah yang menyebabkan kesakitan kalau dia menyebabkan geseran di dalam hempedu, saluran hempedu itu, you sakit hempedu lah, menjadi satu risiko yang menyebabkan tingginya kenapa kita boleh sakit gallstone, ya, sakit sekali. Makanan, corak pemakanan yang konsisten, yang baik, mesti kita belajar supaya kita punya sistem itu dia ada satu konsistensi, supaya dia tahu, oh, tuan ini dia makanan yang makan pada masa yang tetap, ya. Dia punya makanan itu tidak terlalu lemak, tidak terlalu manis-manisan, ya, gula-gula tidak terlalu banyak. Dia tidak memberi beban kepada hati atau sistem pencernaan kita. So inilah adalah satu corak yang penting, kerana kalau kita punya makanan, ya, penuh dengan makanan yang ini, ya, yang macam instant noodle, yang proses, kan kita sentiasa dia constipation. Kita punya constipation sentiasa berlaku, ya, dan lagi kita kurang probiotik, kurangkan good mikroorganisma yang bagus dalam badan, kerana makanan yang tersebut di sini, ya, dia akan merosakkan mikroorganism dalam kolon kita. Dia akan merosak. Mikroorganism kita akan bertukar kepada yang tidak baik. Yang baik dia akan tidak boleh tinggal, kerana ini makanan yang tidak disukai oleh mikroorganism yang baik. So, kalau kita punya makanan boleh penuh dengan sayur-sayuran dan antioxidants dan juga phytonutrients yang kita punya mikroorganism, kita punya kolon mikroorganism dia yang suka, you punya bagus punya mikroorganism akan bertumbuh dan you punya sistem pencernaan akan menjadi baik. So bagaimana kita boleh memperbaikinya kita punya sistem penghadaman, nanti saya akan bincang. So hari ini kita juga, ini adalah satu faktor juga, BMR kita turun. Kalau BMR kita turun, ini juga boleh merosakkan sistem, menurun atau melambatkan sistem pencernaan kita. Ya, kadang-kadang turun. BMR kalau dia turun, memang kalau semua fungsi-fungsi pun akan lambat. So, basal metabolic rate kita mesti ambil makanan yang boleh mempertahankan BMR kita, yang boleh menjadikan kita aktif, ya. So kalau di dalam you boleh type Google best BMR yang sepatutnya you ada, orang yang mempunyai sedentary lifestyle atau active lifestyle, dia punya best BMR sepatutnya berapa, atau you punya, kerana BMR itu dia dikira dengan dia kena meliputi you punya umur, you punya berat dan you punya ketinggian. Kalau you dalam umur tertentu sampai umur tertentu dan you punya BMI tertentu, BMR itu, basal metabolic rate itu, dia akan dalam sesuatu jangkaan. So BMR yang normal you boleh refer, ya, boleh refer, tetapi BMR ini adalah satu tenaga yang digunakan
oleh badan untuk mempertahankan fungsi-fungsi di dalam badan. Ke tidak kemasuk aktiviti yang lain, macam kalau exercise semua ini tidak termasuk. BMR adalah satu tenaga yang diperlu oleh badan untuk mempertahankan fungsi-fungsi seperti pernafasan semasa you tidur. Dia punya fungsi-fungsi semua boleh berjalan dengan lancar, semasa you tidur dan semasa you dalam keadaan yang rehat. Itulah minimum tenaga yang minimum yang diperlu untuk badan. So kalau BMI itu you semakin kurang, ini akan menjejas. Kalau you tak ada dalam normal range itu, you akan terjejas, you punya fungsi dia akan melambat. BMI yang turun, yang rendah, BMR yang rendah daripada normal range, dia akan melambatkan proses-proses atau fungsi-fungsi dalam badan. Ya, so kalau you dalam keadaan nak tinggikan you punya BMR, pemakanan yang bagus, ya, seperti penyerapan makanan yang berfungsi, ini akan mempertingkatkan lagi BMR kamu dan juga mempertingkatkan lagi fungsi-fungsi. Tetapi makanan yang berfungsi itu, dia juga akan memperbaiki sistem-sistem yang kita ada gap lah, ada yang tiada ada problem, ya, ada problem. So hari ini kita akan bincang pengumpulan, ya, pengumpulan lemak itu, ini disebab kita punya pengambilan makanan itu lebih daripada aktiviti kita. Nah, hari ini aktiviti faktor hari ini, kalau kita sentiasa bekerja, hanya kita punya duduk, pekerjaan kita sentiasa duduk saja, duduk di dalam di kerusi dan tengok komputer saja, ini punya faktor aktiviti itu memang kurang dan dia akan melambatkan metabolic rate kita, ya, melambatkan lagi. Kalau saudara-saudari sentiasa dalam keadaan yang aircon, ya, dalam pendingin sejuk, dalam keadaan yang sejuk dan sentiasa tidak bergerak, memang biasa metabolic rate lama kelamaan akan turun ya. So dalam keadaan ini ini juga tidak bagus untuk badan, kerana kita mesti, ya, sentiasa mengaktifkan kita metabolism. Kita tidak mau kita punya metabolism semakin hari semakin tua semakin lambat. Kalau lambat, kalau you nak aktif balik, susah. Kenapa macam ni? So kita kena cari makanan yang boleh, ya, makanan yang boleh mempertingkatkan BMR kita, mempertingkatkan kita, menjadikan kita aktif. Tapi hari ini kita bincang cara boleh mengurangkan pengumpulan badan dulu, ya, pengumpulan badan gitu. Saya stop share ini kerana kita akan share cara, apa itu caranya untuk mengurangkan pengumpulan badan, ya. So kita punya kawan-kawan Muslim bulan ini sudah dalam bulan puasa, ya, puasa. Ini memang satu masa yang memang bersyukur, kita bersyukur ada masa macam ni untuk boleh cleansing bagi kita, kita punya sistem penghadaman dan semua fungsi itu kasi dia rehat, ya. Ramadan memang satu puasa yang masa puasa memang satu cara yang terbaik sekali untuk memperbaiki kita punya fungsi-fungsi. So kenapa macam tu? Tadi kita sudah tahu obesiti dan kegemukan dan diabetes sudah menjadi satu penyakit yang kita tidak boleh dinafikan, satu penyakit yang mengancam kita, ya. Hampir separuh daripada populasi Malaysia menghadapi, ya, obesiti dan
ini obesity dan diabetes. So sekarang kita sebelum kita mendapati penyakit diabetes, apa yang berlaku dulu? Apa yang berlaku kepada orang yang obes, orang yang senang penat dan itu? Apa yang terjadi? Dia akan mengumpul dia punya tenaga yang berlebihan, mengumpul ke dalam badan. Lalu tambah lagi dia punya biasa metabolic rate, dan tadi kita bincang kita punya BMI itu dia memang turun. So semakin hari semakin macam tu, penukaran tenaga itu tidak efektif. Memang tidak efektif, semua simpan saja. Kita set kita punya badan menjadi simpanan untuk tenaga, simpanan mood untuk menyimpan tenaga. So, sebelum kita mendapati penyakit, ya, orang-orang yang mendapati penyakit diabetes, sebelum dia mendapati penyakit itu, dia akan menghadapi keadaan rintangan insulin. Ya, memang ada rintangan insulin di mana kerana dia punya corak pemakanan yang terlebih makanan manisan-manisan. So rintangan insulin merupakan kesan tindak balas di mana kita punya hormon seperti terutamanya insulin itu terlalu tinggi, dia terganggu. Dia tidak dapat bekerja dengan baik. So rintangan insulin ini dia bagaimana berlaku dalam badan? Insulin ini dia tidak dapat bekerja dengan baik kerana sel-sel membran kita penuh dengan membran kita sudah tidak kenyal. Dia tidak dapat menyimpan lagi. Dia tidak boleh terima lagi signal-signal yang disampai oleh insulin. So hormon ini tidak boleh berfungsi dengan baik. Dia rintang dia punya fungsi. Dengan insulin dia gula darah menjadi lemak supaya disimpan di dalam sel. Tetapi kerana ada rintangan insulin, disebabkan kita makan makanan yang tidak baik, macam tadi saya bincang, pemakanan yang western atau rangup-rangup atau manisan yang tinggi, ini sudah merosakkan membran-membran itu. So insulin itu tidak dapat berfungsi dengan baik dan dia punya penukaran glukos itu tergendala. Nah, ini akan menyebabkan kalau insulin itu tidak berfungsi dengan baik, dia tidak sensitif, dia akan menyebabkan glukos ini dia dibiarkan di dalam saluran darah. Kalau glukos di dalam saluran darah itu semakin hari lepas 2 jam you makan itu glukos itu masih tinggi lagi. Itulah yang menyebabkan diabetes itu atau pre-diabetes stage. So kita mestilah jaga makanan. Kalau sekarang you tak rasa apa-apa tapi you suka makan manisan, ini janganlah sesekali kita challenge kita punya fungsi kerana kita punya fungsi saluran. Kerana insulin ini dia akan bebankan fungsi insulin, dia tidak akan bekerja dengan kita untuk menyimpan. So kita punya sel akan merosot. Penyerapan glukos itu di dalam sel itu akan tidak boleh dilancar dengan baik. So sebelum keadaan insulin rintangan ini berlaku, seseorang itu sebelum insulin rintangan berlaku, seseorang itu akan menjadi semakin hari semakin gemuk. Kalau sampai dia punya sel-sel itu penuh dengan lemak dan sel membran itu kata tak boleh simpan lagi, dia rintang insulin itu, itulah menjadi satu rintangan dan insulin itu tidak dapat bekerja dengan baik. Dia akan biarkan gula-gula di dalam darah. Itulah yang menyebabkan badan kita semakin hari semakin penat tu. So, yang penting kita gula darah yang normal biasanya dia penukaran insulin ini dia keluar, dia tukar glukos itu supaya disimpan di hati atau di otot. Semua sel kita dalam badan supaya disimpan di sini. Tetapi kalau sel semua di dalam hati dan di dalam otot itu sudah
penuh, itulah keadaan rintangan itu berlaku, di mana glukos ini dirintang di sel-sel hati dan dirintang di otot-otot, dia tak nak terima lagi, dia biarkan itu glukos di saluran darah. Kalau sentiasa lepas 2 jam you punya glukos masuk dalam saluran darah, itulah menjadi insulin rintangan. Lama-lama macam 2 atau 3 tahun akan menjadi mengancam penyakit, akan menghadapi penyakit diabetes. Ya, itulah yang terjadinya. So kadang-kala apa yang berlaku dalam badan kita tak tahu punya. So glukos dia tukar tak tukar memang kita tak tahu, betul tak? Sampai kita boleh pergi check kita punya darah, check kita punya insulin, check kita punya glukos darah, baru tahu oh lepas 2 jam masih tak turun lagi glukos. Insulin lagi tinggi. Ada insulin tetapi ya glukos darah makin masih tidak turun. Kenapa macam tu? Kita tidak tahu sampai kita check. Kan? Check dengan gadget atau device. So, apa simptom-simptom yang menunjukkan kita mempunyai rintangan insulin? Rasa lapar. Kerana insulin ini dia digest glukos kan. So, kalau dia digest glukos, dia memang nak glukos. Dia punya kerja hanya dia punya kerja adalah bertukar glukos kepada lemak, glycogen. So, lepas dia bertukar, dia nak lagi glukos. Dia nak cari lagi glukos. So, hormon ini akan merangsang badan atau you punya lidah atau you punya otak. Ayo, carilah glukos. Ya, saya sudah tukar. Carilah lagi. Dia akan send signal. Send signal kepada you punya otak. So, lepas 2 jam, lepas you makan makanan yang berkalori tinggi, macam tadi yang show kan, you masih lagi nak minum. You masih nak minum, kadang-kala dahaga pun kita nak minum manisan. So, itulah keadaan simptom-simptom insulin rintangan. Dan lepas makan pun you tak ada berasa you memang cegas, tak ada. Ada orang lepas makan terus dia rasa ayo ngantuknya, kenapa ngantuk? Makanannya you makan itu tidak bertenaga, tidak berfungsi, bukan tidak bertenaga, tidak berfungsi. Tidak membagikan makanan berfungsi kepada badan. So itulah yang satu masalah. Masalah kita sentiasa berat badan tidak dapat diturun dengan serang kerana kita sentiasa ingin nak makan. Kita sentiasa stimulate itu insulin di dalam badan kita. Hormon itu sentiasa nak makan, gula-gula itu sentiasa kita stimulate dia tinggi. So keinginan makan gula, kalau you ada simptom-simptom nak minum manisan, lepas 2 jam lepas makan dengan kenyang pun you nak minum lagi, itu satu simptom ya rintangan insulin. Dan juga kalau berat badan berat dengan cepat, di peningkatan berat badan dengan cepat juga adalah satu masalah susah untuk menurun berat badan, tetapi kita mesti ada berazam, ada keazaman untuk menurun kerana kita tahu ini satu simptom kan. Kita kena tukar corak makan dan gaya hidup kita supaya kita punya badan boleh bertukar balik menjadi seperti 20-an. Makan berapa banyak pun kita tak ada tak senang tinggikan kita punya berat badan. So selain tu kalau keadaan semakin serius, kolesterol semakin tinggi. So rintangan insulin memang dihadapi menghadapi atau mengancam semua orang. So ciri-ciri gejala kalau kita abaikan rintangan insulin ini, tadi simptom-simptom ini kita abaikan, lama kelamaan you akan jadilah sindrom metabolik. Ya, you punya berat lemak di dalam pinggang dan perut itu semakin hari semakin tinggi, tekanan darah semakin hari semakin tinggi, kolesterol yang tak bagus itu LDL semakin tinggi, HDL itu tidak bagus. Ya, so rintangan insulin. So dengan ini
kita akan mendapati faktor risiko selama lepas 3 sampai 5 tahun kita akan menghidapi risiko yang tinggi, menghidapi sindrom metabolik seperti sindrom ovari polikistik dan menghadapi diabetes dan juga obesity dan juga hati berlemak. Ini memang menjadi satu keadaan kenyataan yang tidak boleh dinafikan. Ya, ini adalah satu corak pemakanan yang tidak baik dan gaya hidup yang tidak baik. So adalah penting kita ya untuk mengelak gejala sindrom metabolik kita. Marilah kita belajar bagaimana kita boleh kurangkan pengumpulan badan kita, pengumpulan lemak dalam badan. Hari ini mekanisme kita untuk kita sudah tahu badan kita bagaimana dia menukar tenaga. Kalau kita semakin makan, sentiasa memilih makanan yang tinggi kalori punya makanan dan tidak berkhasiat, kita sentiasa pilih rangut-rangut punya makanan dan juga lemak-lemak punya makanan dan manis-manisan, kita akan tinggikan kita punya asid laktik dalam badan juga. Dan semakin hari semakin letih. Ya? So hari ini, kalau kita nak kita punya sumber penukaran badan itu semakin hari semakin efektif. Ya, badan semakin nak jadi you punya badan cergas dan sehat. Marilah makan makanan yang berfungsi. Ya, makan yang berfungsi dan meningkatkan daya tahan dan kurangkan asid laktik dalam badan. Ya, so dengan itu kita kena memilih makanan yang boleh meninggikan glukagon. Glukagon tetapi bukan insulin. Glukagon adalah satu hormon yang tinggikan kita, membantu kita membakar lemak. Ya, membakarkan tenaga simpanan dalam badan. So dengan itu bagi orang-orang dalam puasa, dalam Ramadan ini adalah memang bersyukur ini satu opportunity, satu opportunity bagi orang nak turunkan berat badan, nak jadi sihat. Bagilah kita jalanilah puasa dengan baik. Bagi orang yang bukan Muslim, kita bolehlah mengikuti 18672 18672. Ini diet ringan yang inilah yang boleh menurunkan insulin, menurunkan insulin dan meningkatkan glukagon ini. Ini bermaksud glukagon meningkat, pembakaran lemak dan pembakaran tenaga simpanan akan bertingkat. Semakin hari you tingkatkan glukagon dalam badan, you punya penyimpanan badan akan semakin meningkat. Semakin hari you akan menjadi lagi langsing, kelihatan lagi langsing. So, diet ringan itu memang bagus. Bagi orang, kita tahu diet ringan ini adalah bergantung kepada you punya tenaga penyerapan tenaga daripada makanan yang biasa, yang berkarbohidrat, yang berlemak dan yang rangut-rangut, yang bermanis-manis kena kurang. Kita kena kurang itu dan turunkan tenaga kalori itu kepada 500 kalori sehari. About macam itulah 500 kalori sehari supaya badan kita boleh dalam keadaan proses dalam autophagy punya state. Kerana diet ringan ini kita mesti dalam incawe punya proses cara diet ringan, dia menyerap nutrien yang penting tetapi tidak menyerap tenaga berlebihan. So itulah yang penting kerana ini sudah sudah memang famous di dalam keadaan. Kalau you join Incawe sebagai Incawe punya ambassador, you akan rasa 18672 adalah salah satu diet ringan yang boleh kita yang senang belajar dan
dan diaplikasikan di dalam kita punya seharian, kehidupan seharian. Kerana ini memang senang dan kita tidak perlu menyediakan banyak-banyak bahan mentah. Hanya Incawe punya produk, you sudah boleh mengaktifkan autophagy punya badan. Autophagy. Ini autophagy atau apakah proses autophagy? Ia adalah keadaan kekurangan autophagy adalah keadaan di mana sel makan sendiri. Itu sel makan sendiri, dia akan menyingkirkan sel-sel protein yang tidak diperlukan, yang sudah oksidai, dia akan menggunakan tenaga itu sebagai tenaga. Kalau kita tidak makan tenaga yang berlebihan, kita hanya kita kontrol kita punya makanan yang termasuk itu di dalam 500 kcal macam tu, dan kita masukkan nutrien yang penting untuk meninggikan fungsi metabolisme kita. Itulah yang penting yang boleh meningkatkan kita punya proses fungsi-fungsi kita untuk membakar lemak dalam badan. Inilah cara mengurangkan pengumpulan lemak di dalam badan. So mekanisme autophagy itu merupakan proses menghancur dan mengitar semula semua komponen-komponen yang selura dan menyediakan tenaga dan blok bangunan untuk pembaharuan komponen selura. So ini bermaksud sel-sel yang telah lama yang telah rosak di dalam badan, kalau kita aktifkan proses autophagy ini, badan kita akan mengitar semula sel-sel ini, mengitar semula sel-sel ini, makan semula sel-sel ini supaya menjadi tenaga utama dia. Dan sel kalau makan sendiri, badan kita akan bina sel baru. Kalau sel-sel lama itu tidak kita semula atau diabaikan atau disingkirkan, sel tidak akan membina dengan baru. So kalau kita nak aktifkan metabolisme kita untuk membina baru, kalau sel-sel baru dibinakan, kita akan mempunyai fungsi yang baik. Dan kita punya keadaan, cara kita punya outwardly kan, kita tampilan, kita punya penampilan pun akan semakin hari semakin muda. Kalau diet ringan dibuat dengan baik, kita punya penampilan akan kelihatan semakin muda punya, kerana you punya sel dia sembuh dan dia dikitar semula dan dia dibina dengan pembinaan baru, pembinaan baru. Dengan ini adalah satu keadaan, proses autophagy itu hanya boleh diaktifkan semasa kita lapar. Tetapi lapar itu tidak akan menyebabkan kita punya perut sakit perut. Sakit perut atau menyebabkan kita gastrik, membina gastrik. Tetapi bagi orang yang sudah ada gastrik itu, dia kena jaga sikitlah. So bagi orang yang gastrik kena jaga precaution. Tapi bagi orang yang dia sehat tetapi dia ada sedikit overweight dan dia nak turunkan pengumpulan badan lemak itu, dia boleh try, dia boleh try diet ringan 18672, kerana kebanyakan proses autophagy ini, diet ringan ini, dia hanya makan nutrien-nutrien yang utama, yang penting saja bagi badan untuk aktifkan metabolisme, tetapi tidak makan tenaga yang kelebihan. So diet ringan memang penting bagi sel-sel kita. Kita ada berapa sel? 60 sampai 70 trilion punya sel. Dan autophagy ini memang boleh bagi sel itu menyusun semula, memperbaiki dan menjana semula untuk mencapai melambatkan sistem penuaan kita. Melambatkan sistem penuaan kita menjadi cergas. Kesihatan kita boleh mendapati
mencapai kesihatan yang baik. So inilah adalah satu proses kita sendiri ada, dan ini diet ringan Incawe 18672 dia memang satu cara yang senang dan convenient sekali bagi kita activate kita punya badan. Ya, so memang senang bagaimana kita nak buat. Kalau autophagy diaktif dengan baik, ya, kita akan singkirkan sel-sel yang mati, kita akan turunkan ya risiko untuk mendapati kanser sel, ya. Kita akan tinggikan kita punya immunity, dan kita juga boleh memperbaiki penyakit neurodegeneratif kita, dan juga banyak penyakit kita boleh turunkan risikonya. Terutama sekali kita nak turunkan melambatkan proses penuaan. Kita nak tinggikan kita punya proses pengitar semula dan pembinaan sel baru. So dengan itu, makanan kegemukan itu dia terjadi. Yang penting lagi kita nak kita punya penyimpanan pengumpulan itu menjadi penukaran tenaga untuk diguna untuk kita. So kalau kita ada banyak lemak di dalam hati-hati atau otot-otot di sel-sel lemak kita, ini kalau kita boleh lancarkan diet ringan dengan bagus, kita akan aktifkan pembakaran lemak dengan baik. Memang dengan itu pembakaran lemak diaktifkan dan kita punya berat badan akan turun dengan baik. So dengan itu lemak di dalam badan itu, lemak pun akan kurang. Ya, lemak pun akan kurang. So saiz lemak sebelum membuat diet ringan dia mengembang. Saiz selepas membuat selepas membuat 18672 diet ringan dia akan menurun. Saiz menjadi saiz yang kecil, sudah menyempit. Itulah yang kita nak. So apa itu 18672? Diet ringan ini dia merupakan berdasarkan prinsip diet ringan yang membantukan aktifkan proses autofagi. Proses autofagi itu adalah proses sel makan sendiri. Makan sel-sel sendiri, iaitu makan sel yang tidak berguna, yang perlu kita semula. Kita percepatkan itu proses. Dan ini akan lambatkan ketahanan insulin dan membersihkan kita punya badan dengan baik, dan juga mengurangkan kesesakan. Kalau you ada penyumbatan urat-urat dan juga saluran-saluran tetapi kita tak tahu mana, so kita nak kurangkan penyumbatan itu dan kita nak tinggikan pengedaran darah, circulation kita. Buatlah diet ringan, kita akan menjadi cergas dan kita punya tenaga kita punya BMR juga akan tinggi sikit. So dengan pembakaran lemak juga, ya, kita akan kurangkan nisbah pinggan kita. Ya, kalau sentiasa kita punya pinggan terlalu banyak lemak di dalam di pinggan-pinggan liputan kita, itulah masanya sudah sampai kita kena buat diet ringan 186, kurangkan liputan kita punya pinggan dan juga kurangkan lemak dalam badan. So dengan mengurangkan kalori, ya, ambil nutrien-nutrien yang penting, ya, menambahkan pemakanan dengan bertumpu kepada nutrien yang penting saja, kita akan turunkan lemak dan kurang ketidakselesaan dan penyumbatan dalam badan. Dan kita boleh memperbaiki sel-sel kita yang rosak dan meninggikan, ya, sistem-sistem pertahanan kita, itu sistem immunity, dan juga kita akan mengawet ke penampilan kita menjadi awet muda lah. Semakin kalau sel-sel kita dia ditukar dan di pembaharuan dia
dia seimbang dan baik, pembaharuan sel seimbang dan baik, itulah yang menjadi kita awet muda tu. Dan juga kita punya sistem basal metabolic rate itu, BMR itu, semakin hari akan semakin tinggi. Dia akan maintain di dalam keadaan yang normal. So you akan mendapati badan yang cegas. So dengan ini, berapa hari kita kena buat? Diet ringan hanya 4 hari. Tapi yang penting itu adalah kita mempunyai 18 jam untuk mengaktifkan proses autofagi itu. Ya, kita makan setiap 6 jam. Kita tidak makan dalam sewena-wenanya. Tidak, kita mesti makan pada masa yang ditetapkan, dan makan apa itu yang penting. So diet ringan itu dia bukan puasa, tetapi dia makan pada masa yang ditetapkan dan makan makanan yang penting. Itu makanan apa? Nanti saya tunjukkan. So cara melakukan 18-6-7-2 diet ringan ini, dia mengikut jadual. Ya. So kita ada jadual yang penting supaya kamu ikut dan senang. Kalau you menghadapi apa-apa keadaan atau tanda-tanda keadaan pun, you boleh tanya dan mendapat nasihat daripada kita, ya, untuk elak daripada simptom-simptom yang tak sihat. So ini adalah satu cara yang senang. Ya, kita mesti mengurangkan makanan yang yang ditumis, digoreng, disalai dan dipanggang. Semua itu kena kurangkan dan tidak kena abaikan dan elakkan. Dan kita kurangkan penggunaan minyak borok, gula dan garam semasa diet ringan ini. Dan jumlah pengambilan air mesti banyak. So ini cara yang semula jadi, yang biasa kita yang memang kita galakkan kerana kita tidak panggil seseorang itu jangan minum, minum nanti kamu menjadi mengembang. Bukan macam tu. Kita menggalak kamu, member-member yang menjalankan diet ringan 18-6-7-2, dia memang kena minum air dalam suhu yang turun dengan banyak, dan juga hari ada orang yang tidak sesuai kita diet ringan lah. Bukan semua orang sesuai untuk buat. So inilah yang dipapar sini adalah orang yang yang tidak sesuai, untuk tidak digalak untuk membuat diet ringan ini. So orang yang penyakit yang serius, orang yang mempunyai kanser, ya, pesakit kanser dan perut itu, orang yang perutnya tidak boleh lapar, dan individu mengalami sakit gastrik yang teruk. Dari dulu sudah ada sakit gastrik yang teruk. Dia ini tidak boleh buat diet ringan. Individu yang mengalami alahan dan individu yang mempunyai buah pinggang, penyakit buah pinggang, penyakit kulit, penyakit AIDS, penyakit mental, itu yang susah. Kerana diet ringan itu ada orang yang hanya orang yang normal dan mental health dia adalah memang bagus baru boleh buat. Lepas tu orang yang menghidapi lupus, ya, dan mereka yang sedang mendatang haid juga tidak galak buat kerana you mesti ada nutrien-nutrien dan tenaga yang secukupnya, bukan saja tidak digalak membuat diet ringan. Orang yang mengambil antibiotik atau ubat-ubat kanser, ubat-ubat yang lepas yang mempunyai dos yang tinggi, kita tidak menggalak buat. Orang yang hamil, ibu yang menyusu, dan sakit jantung, ya, aritmia, iskemia, heart attack, semua kita tidak menggalakkan buat. Atau baru selepas pembedahan, kita pun tidak menggalak. Kalau sudah 2 bulan lepas pembedahan, kita baru galak dibuat. Okey, kalau sudah sembuh dengan baik lah, sudah baik dan normal. Mereka yang tidak percaya dengan diet ringan, jangan buat. Kalau you nak try, you kena percaya sikit, percaya kepada diri sendiri, itu yang penting. Ya, percaya kepada diri sendiri,
dan kita kena berazam, ya, berazam untuk menghabiskan itu diet ringan. Kalau you ada makan banyak ubat, ubat diabetes, ubat darah tinggi, ubat penyakit sakit jantung, dan ubat untuk liver dan juga ginjal, itulah kita kena yang orang yang mempunyai ya sindrom metabolik yang penyakit metabolik yang terlalu banyak itu kena berunding dengan pakar pemakanan dan juga doktor lah, ya. Mereka yang berumur lebih daripada 70-an pun tidak menggalakkan. Okay, so yang penting sebelum kamu berputus, ya, membuat keputusan untuk masuk dalam satu diet ringan 18672, tempoh diet sebelum masuk itu 4 hari sebelum masuk itu you kena start kurangkan you punya makanan, ya, kalori, tetapi kurang dengan berapa? Kurang setiap hari kurang dengan 20%. Ya, kalau you nak start contohnya kalau you nak start you punya diet ringan, kan, diet ringan 18672 itu pada hari Isnin, you punya hari Khamis sudah nak start tempoh diet. Tempoh diet ini adalah kurang you punya makanan, kurang makanan yang goreng-goreng, salai panggang, makanan yang pedas, makanan yang mempunyai trans fat, gula dan garam. Kena kurangkan semua itu dan kurangkan kalori yang makan. Kalau satu hari you ada makan banyak 2,500 kalori, kena turun kepada 2,000, atau biasanya you punya kalori 2,000, you kena kurang kepada 1,800 atau 1,500 dengan dalam tempoh 4 hari sebelumnya. So 4 hari sebelum diet ringan itu kena kuranglah makanan itu, makanan yang kita biasa makan, ya. Seperti you boleh makan sarapan, boleh makan tengah hari dengan biasa, tapi malam itu you kurang makan. Itulah sudah cut down your calorie intake tu. Lepas tu elaklah makan selepas 10, pukul 10. Okey? Okey, jadual makan memang senang. Pada pukul 8 you makan kalau lepas 4 hari itu you masuk kepada diet ringan, pada pukul 8 you kena minum Celpro campur dalam 2,500 ml punya air swam. Lepas tu you campur dengan Inchagat, you boleh minum. Lepas tu you ambil balance dan Incha oil. Ya, ini adalah bahan makan, bahan nutrien you. Lepas tu Inchawell Men itu mempunyai makanan yang banyak berfungsi. Kena minum dengan 250 ml, yang satu lagi campur dalam 250 ml punya air, minum sekali. Ini akan mendapat you kena minum separate kerana berasingan, kerana Celpro dan Inchawell Men mempunyai nutrien-nutrien kena separate, asingkan supaya mempunyai air yang secukupnya. So Celpro campur Inchagat tambah dengan 250 ml air swam, dan Inchawell Men campur dengan 250 ml air minum. So inilah sarapan pagi kamu semasa diet ringan, dan lepas tu kita start autophagy dengan tidak makan langsung apa-apanya. Sampai pukul 2 kita makan lagi Celpro 1 campur 250 ml punya air, campur Inchagat, kita minum. Lepas tu you minum you punya balance, plus 15 minit ambil lagi 250 ml punya air swam, campur Inchawell Lady. Ya, bagi perempuan ambillah Inchawell Lady. Bagi lelaki you boleh tukar kepada Inchawell Men, ya, untuk minum. So lepas tu kita tidak makan lagi, ya. Tidak makan lagi. Nutrien-nutrien itu adalah nutrien keperluan untuk kita. Kita akan 6 jam tidak makan sampai pukul 8 malam kita makan lagi.
makan sel pro campur 250 50 ml air. Lepas tu campur incagat, you minum. Lepas tu inca oil. So inilah nutrien-nutrien yang kita perlu kerana dalamnya bukan, dia mempunyai asid lemak yang dan tak tepu, asid lemak yang tertepu omega 3, 6, 7, 9 yang penting bagi kita. Yang penting bagi kita untuk membina sel-sel ada keradangan. Inilah balance dan inca oil akan membantu menyembuh balik sel-sel membran itu. Lagipun bagi orang yang sistem penambahan, kita punya sistem penghadaman, kita punya digestive system itu tidak berapa baik itu, ya, incagat dia boleh memperbaiki, ya, dia boleh menurunkan, ya, simptom-simptom yang tidak keselesaan. So sebelum diet ringan 4 hari itu kita juga macam dalam tempoh diet ini, saya juga menggalak semua member sebelum masuk kepada 1869 672 diet ringan, 4 hari sebelumnya ambillah balance, ambillah incagat, ambillah sel pro. Ya, kalau you kurangkan pengambilan makanan, bahagian makanan tu, portion makanan itu, kalau you ada kurang dan you ada berasa lapar, you boleh ganti dengan sel pro. Sel pro merupakan asid amino yang penting. Asid amino yang penting yang membantu kita membina komponen-komponen sel yang penting. DNA kita punya sel darah merah, sel darah putih, semua dia memerlukan asid amino penting itu. So kalau you nak sel itu penyembuhan baik, ambillah sel pro. Sel pro ini memang penting. Sebab itulah 3 jam itu kita nak semua dalam masa yang ditetapkan itu, sel pro yang mempunyai asid amino yang penting, 18 asid amino yang perlu kita ambil itu diserapkan. Lepas tu campur dengan sel-sel membran, ya, bahan asas, bahan mentah untuk sel-sel membran kita iaitu balance dan inca oil. Dan penting sekali Incawell Man dan Incawell Lady itu adalah satu bahan fungsi yang meningkat lagi fungsi kita. Sebenarnya kita punya BMR kan sikit-sikit ada banyak keadaan, kita ada simptom-simptom. So kita punya engine kan tidak boleh start dengan baik. So dengan Incawell Man kita boleh aktifkan engine itu. Dia boleh boostkan engine itu macam turbo. Macam turbo kita bagi makanan yang boleh boostkan kita punya fungsi-fungsi dengan campurkan Incawell Man dan juga Incawell Lady. So bagi Incawell Lady kita orang wanita boleh tambahkan Incawell Lady. Lelaki ambillah Incawell Man. So inilah nutrien-nutrien yang penting semasa diet ringan kerana kita pentingkan nutrien. Nutrien itu adalah bahan mentah yang asas bagi badan. Ya, bagi badan. So omega 3, 6, 7, 9 sudah diserap dan juga ada banyak phytonutrient macam kita punya kita punya macam Incawell kan, kita Incawell yang diperlukan boleh merujuk kepada slide saya semasa saya berbincang dengan Incawell. Dan juga ada Incagat, kita ada beta carotene, kita ada semua phytonutrients yang penting untuk turunkan meningkatkan kita punya sistem penghadaman. Dan juga kita ada Chios machita yang memperbaikikan ulcer dalam perut kita. Dan juga kita ada probiotik, ya, dan beta glucan 1316 yang NutriFood beta glucan dan also Chios machita yang membolehkan sistem penghadaman itu diperbaiki, di regulasi dengan baik. So kalau kita bagi probiotik yang bagus bagi kalau dengan bertambah, dan NutriFoodnya itu adalah merupakan
makanan bagi probiotik. Makanan bagi probiotik itu. So mikroorganisma yang penting yang diperlukan untuk kita dan yang membolehkan kita sistem pertahanan kita berlangsung dengan baik, itulah yang penting kita mesti ambil incagat. So dengan itu jadual diet ringan itu sebelum ini, ya 4 hari sebelum itu sudah nak buat penyediaan. Dengan kurangkan goreng-goreng, rangup-rangup, panggang-panggang dan gula-gula garam sudah kena kurangkan. Lepas tu kita masuk ke dalam 4 hari diet ringan itu dengan makan makanan yang tertentu, iaitu diet nutrien-nutrien yang dipapar di sini. Lepas tu 4 hari selepas itu kena juga tak boleh makan seterusnya makan dengan banyak-banyak. Kita pun mesti makan macam sebelum diet ringan sebelum itu. Kita kena makan sebelum sebelum diet ringan itu, kurangkan tumis, kurangkan salai, kurangkan panggang dan garam dan gula. Kurangkan semua dan makan makanan yang fresh. Makan yang fresh macam semua makanan yang salad lah, telur, lepas tu tomato, timun, semua boleh makan. Ya, 4 hari selepas itu yang perlu diamalkan dengan baik supaya kita punya berat badan tidak lonjak balik. Dia tidak akan tambah balik dengan sewenang-wenangnya atau dengan tingginya. So kita kena control dengan cara diet ringan yang direkomend di sini. Ini adalah satu pengubahan corak pemakanan yang menggalakkan kita mengubah cara hidup kita. Jangan sekali kita bergantung kepada kita punya selera atau kita punya nafsu nak makan kan, manis-manisan. Ini proses diet ringan ini akan menukar behavior kita, mengajar kita yang mana makanan yang bagus, yang mana yang makanan yang tidak bagus. Kalau semasa kamu makan, membuat diet ringan itu, kamu menghadapi keadaan yang tidak selesa. Kita ada new pakar pemakanan yang boleh memberi nasihat supaya apakah cara untuk mengurangkan ketidakselesaannya. Ya, kita ada bubur millet untuk memanaskan perut lagi, dan air halia semasa sakit perut. Ini kita akan ajar semasa buat diet ringan. So dengan ini boleh pilih 4 hari selama 12 hari dalam sebulan, 12 hari dalam sebulan untuk buat diet ringan ini. Memang kita boleh jaga badan kita dan boleh mengatur balik sistem badan kita supaya kita boleh adapt kepada new behavior yang tidak senang berat badan kita melonjak tinggi. So setiap 45 hari kita buat satu kali diet ringan ini, dia akan membantu kita maintain kita punya weight, tidak akan menjadi yo-yo macam tu. Itulah yang penting. Ada yang komplain, kenapa saya punya berat badan dia tidak turun-turun. Okay, pertama kali you buat itu, dia hanya turun 2 kg. Pertama, kalau you makan balik, dia tinggikan 2 kg lagi. So, you sudah tahu, dalam cara ini you sudah tahu bagaimana kita sudah ajar bagaimana you mesti you makan makanan. So dalam kehidupan kamu, pilihlah makanan yang tidak menyebabkan berat badan meningkat tu. Seperti makanan yang berkalori tinggi dan manis-manisan itu, yang direct itu. Kita nak kurangkan insulin rintangan itu. So dengan itu saya memang galakkan
joinlah kita, buatlah satu kali diet ringan itu bagi sesiapa yang tidak pernah buat diet ringan atau puasa, belum tidak pernah buat. Joinlah kalau keadaan kamu dalam keadaan yang sehat tetapi you ada simptom-simptom yang tadi saya cakap, macam insulin rintangan, simptom insulin rintangan itu memang boleh kita startkan. Kalau you boleh start, you boleh rasa, lepas tu you boleh bila-bila masa boleh buat. Tak payah buat, ini bukan buat sekali sudah boleh berjaya. Turun badan dan badan bukan berat badan tidak akan melonjak balik. Ini bukan. Kita diet ringan 18672 adalah satu cara pemakanan, ya, satu kaedah yang memang senang, yang memang convenient bagi semua orang untuk adjust balik kita punya gaya hidup dan corak pemakanan. So dengan itu saya buka kepada saya sudah share, ya, cara mengurangkan pengumpulan nak badan, dan dengan ini you akan dapat, ya, manfaat yang seperti yang saya cakap ini, ya, keselesaan you ada lalui, ya, hari pertama dengan berazam, hari pertama dan hari kedua dengan keazaman, ya, keazaman dan perseverance, ya, you akan rasa kebaikannya selepas itu. So sistem pencernaan pun menjadi baik. Itulah keselesaan selepas membuat. Keselesaan selepas membuat daya ringan. So kebaikan ini memang tidak dapat kita describe, ya, describe. Orang yang sudah itulah buat, barulah dia tahu, oh, kulit saya menjadi baik sikit, ya, keadaan yang penyumbatan tu pun kurang. Itulah yang kita nak tu. So sekarang saya stop share, open kepada soalan. Kalau ada soalan apa-apa, bolehlah tanya di sini, ya, saya cuba menjawab. So diet ringan 18672 memang satu kaedah yang boleh menurunkan pengumpulan lemak dalam badan. Ya, pengumpulan lemak badan, dan bila kita boleh praktis ini di mana-mana, di bila-bila masa saja, tetapi kita recommend 45 hari satu kali. Ya, setiap 45 hari, macam satu bulan macam tu, you start satu kali. You buat satu kali. Itu memang bagus untuk badan. Macam kita overhaul kita punya badan lah, kasih dia rehat, kasih dia macam rejuvenate balik. Ya, rejuvenate balik. So ada apa-apa soalan boleh tanya di sini, saya cuba menjawab. Kalau satu bulan satu kali, berapa hari buat cara ini? Berapa hari buat cara ini? Okay. So, kalau satu bulan buat satu hari, saya yang tadi saya cakap ni lah, you kena ada 12 hari untuk menjalankan diet ringan, ya. Melancarkan diet ringan itu nanti saya share screen, share screen. Okay, share screen. So, baru you nak buat,
sudah 12 hari mah. So satu ada punya makanan 4 hari, lepas tu you masuk diet ringan 4 hari, lepas tu you tempo refeeding adalah satu you sudah habiskan itu diet sudah habis buat itu diet ringan, you masuk 4 hari itu jangan terus masuk makanan yang biasa. 4 hari itu pun tak boleh makan goreng-goreng juga. Tak boleh makan goreng-goreng, tetapi you makan dengan ringan. Ya, makan dengan ringan macam bubur, millet, dan juga kurang makan, kurang goreng, kurang sarai, kurang panggang. So total 12 hari. So kalau total diet ringan ini sebenarnya 12 hari. Ya, 12 hari itu termasuk 4 hari kamu kurangkan makanan dan 4 hari diet dan 4 hari makan balik, tetapi makan balik itu bukan makan makanan yang biasa, tetapi makan sama dengan 4 hari sebelum itu. Ya, so 4 hari total 12 hari. So kita recommend setiap bulan you ada 12 hari itu untuk masuk diet ringan ini. Ya, diet ringan ini. So kalau you ada 12 hari makan macam ni, you punya diet you punya berat badan tidak akan menjadi yo-yo. Tidak akan menjadi wah, suka-suka melonjak tinggi, lepas tu suka-suka turun dengan mendadak macam tu. Okay? So, hi coach, can we take continuously instead of 4 days? Okay. So, or okay, can we continue lah? You say lepas so this question is asking if the diet when you have fasting, like fasting itu, you want to after 4 days you want to continue. Yes, we encourage you to continue. Yeah, at least 1 week you can continue. Is as long as you want to, and then until your body will tell you. Ya, you punya badan akan bagi tahu kalau orang yang sudah 4 hari ya, dia sudah buat dengan wah, rasa memang ringan lah lepas diet ringan ni. Saya nak continue boleh tak? Boleh, you boleh continue. Tapi you kena sentiasa tengok balik you punya badan. Kalau badan sudah bagi simptom-simptom yang tidak selesa panggil you makan balik, you kena makan balik lah. Masuk kepada refeeding stage itu. Tempo bubur balik, bubur millet, air halia, you boleh makan balik supaya ketidakselesaan itu kurang. So for those who feel like continue after 4 days, your diet, you want to continue, you can continue. Yeah, you can continue 1 more day, 2 more days. Then you have to listen to your body. Listen to your bodies when there is a symptom of like not comfortable, like vomiting and then also you like very you feel like you feel like fainting and all these things, your heartbeat whatever symptom, I wouldn't know. Yeah, everybody different. So if you continue, you feel like this symptom, you can straight away go back to refeeding stage. So that's mean your body say enough. Enough. Yeah, so you can go back to refeeding. They slowly come back to light meal, ya, makanan yang ringan. Makanan yang ringan bermaksud makanan yang tidak bergoreng, tidak bergula, ya, bertinggi gula, tiada rangut-rangut, goreng-goreng dan gula-gula dan garam-garam, tidak masin. So bagi makanan yang senang dimakan, ringan, ya, makanan yang ringan, millet, bubur, salad, semua itu memang bagus. Oat, semua itu makan, slowly makan balik. Betul. Lepas 4 hari refeeding stage, baru you makan makanan yang normal, macam nasi lemak, macam you punya nasi kandang semua, nasi nasi rendang semua ni, itu boleh makan lepas 4 hari itu, tempo refeeding tu. Okay. Can those with heart problem already done standing do this? Okay. So that's just now there is also
precaution for those who have just have this operation. If you have a standing operation 2 months, just within 2 months, not encouraged to do. After 2 months, you can start doing, yeah. But need to have you need to inform lah your healthcare professional or our nutritionist, yeah. Have a very close watch on your symptoms. So if you feel not comfortable, please come back to refeeding stage. So it's very convenient and easy to implement. This one, it's convenient, easy. If your body not feeling well, yeah, take back the millet, yeah, ginger millet porridge, and then recover, let your body recover, and then when you are ready, then only you start back. Okay. 18672 can only do 2 days. No. 18672 is doing for 4 days. 72 hours means 72 hours. So from here, and I share here, is 72 hours. Yeah. 72 hours. 4 days. 4 days. So you need to fast for 4 days, eating these ingredient. Just now I shared with you, only InchaWay products. Yeah. InchaWay products, Cell Pro, InchaGut, Balance, InchaWell, and InchaOil oil. Can teenager do 18672? Okay. If the we don't encourage in teenager, especially they are in the stage of growing. If they're in the stage of dalam bagi remaja yang dalam keadaan period perkembangan, ya, pertumbuhan badan or growing stage, we don't encourage. But if the teenager is obese, yeah, obese, you can start, but we encourage them to, this is a way to change their diet habit, the eating habit. So they can start doing, recommend 45 days to once, yeah, start doing. We are emphasizing the refeeding stage and also the dieting stage, the 4 day before. So they have to involve 12 days total, 12 days to do this, light fasting. Total is 12 days, yeah, including cutting the portion of your diet slowly, 4 days, then go into light fasting, then come back to refeeding. So 4 days total, 12 days, yeah. It's not just 4 days. So teenager, remaja yang gemuk, memang gemuk, kita galak dia buat, ya, boleh buat. Kalau ada darah tinggi, kencing manis, boleh ikut tak? Boleh ikut, you boleh makan you punya ubat juga. Tetapi kalau ada simptom-simptom yang gula darah turun dengan mendadak, kena makan makanan yang makan balik lah. So kencing manis kena tengok type 1 diabetes atau type 2. Kalau type 2 diabetes boleh buat. Type 2 kita galak buat. Tapi kalau type 1 punya tak galak, type 1 punya. Okay, diabetes 1 tidak galak membuat diet ringan. Orang yang darah tinggi dan kencing manis type 2 boleh buat. Okay. Cara then what else? Okay, less than 18 years old. Yes. So we don't encourage normally less than 18 years old, we don't encourage. But really obese, yeah, really obese, you want to change the diet, can change the eating habit, can. So encourage 15 to 18 if really obese. Under obese stage, we encourage them to do diet ringan. Okay. For those who are obese, remaja yang obese kan, kita memang galak dia buat diet ringan, ya, compare to makan lost weight punya medication. Itu yang saya. Kalau dia nak makan lost weight punya medication, marilah buat diet ringan dulu, tukar dia punya diet, barulah dia dapat balik berat badan yang normal. So it's better to do that. Tak faham apa 12?
Oh, jadual diet ringan ini, dia termasuk 4 hari sebelum diet. Lepas tu you kena buat diet puasa 4 hari. Lepas tu 4 hari selepas diet. Itu refeeding. So, ni total kan adalah 12 hari. So, you kena ada buat diet ringan ini. 4 hari kurangkan you punya makanan. Terutamanya goreng-goreng. You still makan dengan biasa tetapi you makan oats, you makan salad, you makan makanan yang berkhasiat. Ya, tapi goreng-goreng macam nasi lemak, macam nasi rendang semua tak boleh makan lah. Dia ada goreng-goreng panggang-panggang lah, tak boleh makan. Lepas tu masuk diet ringan 18672. Masuk diet ringan, hanya makan incawe punya pula 4 hari. Ya, hanya makan incawe punya produk 4 hari. Lepas tu lepas 4 hari, 4 hari lagi, yang 4 hari ini selepas diet ringan itu, you tak boleh makan goreng-goreng lagi. You hanya boleh makan sup, tahu, sayur-sayuran, buah-buahan. Jangan makan goreng-goreng lagi selama 4 hari. So total sejumlahnya 12 hari you kena bersediakan sendiri untuk buat diet ringan ini. Okay, faham? So kalau kencing manis type 1 tidak menggalak membuat diet ringan. Type 2 boleh. Ada gastrik boleh ikut tak? Okay, ada gastrik tidak galak. Okay, tetapi you boleh try. Ya, boleh try. You boleh try dulu masuk dalam makanan yang kalau you punya portion kan, you makan masuk dulu, you masuk try dulu. Kurang makan tengok boleh tak? Ya, you try dulu. Kalau you rasa memang sakit, okay, ambil bubur millet. Ambil bubur millet, halia. Kalau you tak sesuai, you boleh try, tetapi tak sesuai tak apa. Ya, so bagi orang punya gastrik yang serius, kita tak galak. Ya, kadang-kadang orang yang gastrik dia try dia boleh go through dengan smooth lah. So kena tengok keadaan. You boleh try, tetapi kalau tak berjaya, tak apa. You makan dengan ringan sajalah. Makanan yang ringan. Lepas tu you campur dengan Selpro, campur dengan Inchagat, campur dengan itu. Itu pun boleh kurang. Itu pun boleh kurang. You makan sikit saja. You masih makan dengan Incawe punya produk. You masih makan sikit-sikit. Macam tu. So 187 will give any negative effect to teenager or who is obese. Okay, so far we do not see any effects. But if, like, let's say, because all these nutrients are food extract, so the nutrient is extract from food. So if you have any side effect, or any adverse event, yeah, after taking our product, we recommend to stop. Yeah, we quickly stop. So especially for those teenagers, they have eczema, allergies, and all. Probably you need to be very cautious when taking product lah, because they are sensitive to anything. They are sensitive to all the functional food also. Yeah, certain functional food. So need to be careful lah. But some of if obese, if they really can go through it, they will help them to lose weight. So far, all these are not, is all functional, healthy, functional food. So is providing the nutrient. So, but depending of people, because some of people are allergic to certain of the food ingredients. So that's why we don't know what's your friends, yeah, what they're allergic to. If they are allergic to certain thing, you need to know. Then if then they need to cut down certain of the nutrient law, if they are really allergic to certain of the nutrient ingredients. Okay, so if is headache and negative effect can be one of the effect if there is, like, let's say for example, if they take
Inchawal men, yeah, or Inchawal lady, after taking, they feel headache and all, then they can cut down. They can cut down because it's a food. You can cut down the dosage. You can just not taking 2 sachet and just instead take 1 sachet will do. Just cut down. But if slightly only, I recommend you just taking in the morning will do. The second sachet in Chawal Man for the afternoon, no need to take. No need to take any in Chawal during the 2 p.m. You just take in the morning. Just 1 sachet will do. See these symptom reduce or not. Okay? So thank you for all the question. Yeah. I am glad to listen all these question and thank you, and I hope I can help all of you. Yeah. To reduce the accumulation fat accumulation in the liver. So saya terima kasih kerana sudi itu mengurangkan pengumpulan lemak di dalam badan. Ya, ini satu faedah yang senang, yang convenient dan boleh dibuat di mana-mana saja, even bekerja pun boleh. Tetapi dalam keadaan yang bagus lah. Kita punya keadaan mesti dalam keadaan yang bagus, yang selesa, baru boleh kita start. So terima kasih kerana sudah berdengar, dan I wish everybody sehat walafiat dan cegas dan sehat. Thank you very much. Thank you all.